Assalamualaikum. Kita jumpa lagi dekat channel YouTube Pilot Direct Gaming. Hai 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 hai. Jangan lupa subscribe channel YouTube Abang Long eh, sebelum kita jalan. Baik. Support sikit Abang Long. Hari ni Abang Long nak bawa bas sekolah. Dah lama lah tak bawa bas sekolah. Dulu selalu bawa bas sekolah kan. Sekarang dah lama tak bawa bas sekolah. Aduh, jadi teringin bawa bas sekolah. Nampak, ini bas sekolah Abang Long. Ada ni. Ini dia. Apa tu? Jangan kerana ingin menyelamatkan janda sampai menjandakan diri sendiri. Isteri sendiri. Okey, okey, okey. Inilah. Mana-mana yang tak pernah tengok bas sekolah Abang Long dah berdek punya. Nampak? Mewah gila kan? Mewah gila. Memang mewah. Jom. Kita jalan. Okay, let's go. Kita santai-santai hantar ni. Rombongan sekolah. Rombongan budak sekolah ni. Tapi jalan tu biasalah. Belum. Mestilah jalan istri. Let's go. Ada lori. Aduh. Terlanggar pula dah. Kita bawa budak ni eh. Budak sekolah. Rombongan. Rombongan budak sekolah ni lah. Nak mandi air terjun katanya. Jadi Abang Long terpaksa masuk hutan lah ni. Kita nak pergi air terjun. Cantik eh. Kita punya view nak sampai ke air terjun. Memang cantik. Boleh tengok. Abang Long masih biasa lah eh. Abang Long bawa dengan smooth dan steady. Smooth dan steady. Macam tu juga. Kita payung sikit. Bas sekolah double deck kita. Bas mewah ni. Bas sekolah mewah. Okey eh, pemandangan cantik lah hari ni. Ini nak mandi air terjun pun boleh ni. Sekejap lagi ni budak-budak sekolah ni. Banyak budak-budak ni. Ini cikgu. Cikgu dia. Guru kelas nampak ni. Cikgu Kamaria. Cikgu Kamaria. Kita nak sampai dah ni. Tak lama sampai lah. Harap budak-budak ni. Apa ni? Tak seram lah eh. Nak sampai dekat air terjun ni. Jalan dia agak ekstrim nampak ni. Ekstrim jalan dia. Mantap. Kita lepas. Lepas. Tak banyak pula kenderaan. Selekoh kat depan tu. Kejap kereta. Okey, Abang Long nak lepaskan dulu. Mantap, lepas. Sempit jalan dia. Bas kita dah lah besar. Lepas. Aduh. Oi. Marah dia begitu tu. Abang Long langgar pula. Takut budak-budak dalam bas ni. Cikgu Kamaria, okey cikgu. Cikgu. Okey. Cikgu okey. Abang Long okey. Cikgu okey, Abang Long okey. Jangan cikgu tiba-tiba cakap tak okey. Masalah tu. Takut cikgu muntah je jalan kita. Ekstrim. Biasalah kan. Nak pergi air terjun kot. Abang Long boleh potong.
Tak boleh potong lah. Potong kita dia ni. Kacau betul lah. Hingga betul lah. Oh, pelan-pelan. Ada kereta, ada lori. Sempit jalan dia nampak. Abang zoom. Nampak. Okey, boleh potong. Potong, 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 potong. Satu, dua, tiga. Lori kontainer aku kat depan. Okey, mantap. Macam gini lah. Tangkona abang nak potong nampak ni. Oh. Aduh, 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 aduh. Masuk balik, sempat. Nanti sempat nampak Scania dekat atas kita. Scania. Yang mana belum subscribe channel YouTube Abang Long, ha, boleh subscribe. Jangan lupa support sikit Abang Long ni. Lambat yang kereta mewah ni. Kereta Honda ni. Sekejap baru nak potong dia. Okey, lepas. Yang ada kereta sudah kat depan. Oh, selekoh. Oh. Mantap. Oh. Oh. Pelan-pelan. Mantap. Macam gitu. Pelan-pelan. Itu apa tu buat jalan eh? Yang ni. Buat jalan eh? Sekejap, abang nak potong dia. Sekejap. Sekejap, abang lori. Terima kasih bagi abang long laluan tu. Nampak abang long bawa smooth. Smooth dan steady. Oh, aduh. Baru dicakap apa ni, buat malu orang lah. Habislah cikgu Kamariah marah lah abang long ni. Cikgu okey cikgu? Cikgu muka ketat terus. Cikgu, jangan marah cikgu. Alah cikgu, minta maaf cikgu, minta maaf. Abang long ni biasalah, semua manusia melakukan kesilapan. Cikgu try lah bawa jalan ni cikgu. Susah cikgu. Bukan Abang Long sengaja nak langgar dia. Okey, ni boleh. Marah pula lah cikgu lepas ni. Tang corner lagi. Boleh tak? Boleh tak? Apa? Aduh, Allah. Aduh, tertidur pula dah. Punca betul lah. Abang Long yang punca sekali ada lori lah. Tak perasan. Oh, dia bagi kita laluan. Terima kasih. Kenapa dia? Kenapa dia? Tiba-tiba je dia dah baik hati dah bagi kita laluan. Lala dia yang masuk ni. Dia masuk gaung pula dah. Kesian dia. Cantik lah view kita nampak. Mana nak dapat ni. Kita nak pergi air terjun ni. Air terjun bekuk. Mantap. Habis yang belum langgar. Nampak gaya ni macam dah nak sampai ni. Kan? Dah nak sampai je. Aduhlah, accident pula lah. Aduh. Okey, Abang Long rasa sampai sini dululah Abang Long buat video. Kita sambung next video.
misi ke air terjun menghantar budak sekolah. Okey, Abalong sampai di sini saja dulu. Okey, terima kasih semua. Jangan lupa subscribe YouTube channel Abalong. Bye-bye.